Assalamualaikum. Video hari ni Rin nak share buat simple rabbit. Untuk design ni Rin tak just kostum sebab rabbit yang senang saja. Dia hanya ada telinga, mata, hidung, mulut. Dia tak ada badan, tak ada carrot. Customer nak yang tak nak yang kostum. Selalunya memang Rin akan bagi contoh free design dengan kostum. Ikut bajet customer lah nak yang mana. Terima kasih sudi tengok video YouTube Rin. Kalau sudi, please lah subscribe. Untuk yang baru first time jumpa, welcome to my channel. InsyaAllah Rin akan share lagi design-design cheese tart dengan kek. Untuk design bunny ni, Rin menggunakan riak muka yang berbeza walaupun Rin tak cas kostum, supaya dia lebih meriah lah dalam box nanti. Kalau korang nak request nak tengok design apa, boleh komen. Nanti Rin akan cuba buat video untuk design tu. Okay.